Ryan. Awak kenapa Yen? Ryan? Apa Yen? Apa? Apa? Ha? Awak nak joget gimana? Yes! Kita buat habis dari atas balik. Aha. Giant, jangan mati Ryan. Dah, mesti ah. Hai. Dia cakap apa? Macam nak tahu Yen? Macam nak tahu? Ryan? Ha? Macam nak Tak tahu? apa. Macam nak tahu benda tu? Macam mana saya jatuh? Kenapa saya jatuh? Saya tak faham. How to explain betul-betul? Mana saya tahu? Got it all on camera. Ya okey lah, tapi macam nak tahu awak pakai air gini macam tu Awak nampak pandai. Nampak apa? Nampak apa? Dia punya air HD. Dia boleh nampak dalam. Tak sebab dia on. Dia segera balik lah video tadi saya ikut tu.